Berita ini. Seramai 9,535 calon CJTG Agama Malaysia STM 2017 menerima keputusan pada hari ini. Dan untuk mengetahuinya dengan lebih lanjut, kita bersama wartawan Hidayah Anwar di Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, Banting, Selangor. Silakan. Baik, terima kasih rakan penyampai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan saya kini berada di Dewan Al-Ghazali Sekolah Menengah Agama Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, Sungai Manggis, Banting, Selangor, bersama dengan calon-calon berdebar menanti keputusan CJTG Agama Malaysia STAM 2017 yang diumumkan serentak di seluruh negara pada pukul 10 pagi ini. Dan bagi calon-calon sekolah bantuan penuh kerajaan ataupun sekolah agama kerajaan, boleh mendapatkan keputusan masing-masing di sekolah masing-masing. Dan bersama saya kini ialah calon berkenaan yang akan kita berkongsi perasaan mereka sementara menanti keputusan diumumkan. Jadi adik Raifan, apa perasaan hari ini? Bismillahirrahmanirrahim. Jujurnya, rasa berdebar tu memang ada. Tapi apapun, kita kena reda dengan apa yang kita dapat nanti kan. Sebab kita dah buat yang terbaik. Jadi itu semua urusan Allah, kita serah je, kita tawakal je. Ya. Berkeyakinan adik kita ada bersama kita seorang lagi, iaitu adik Naimah. Apa perasaan hari ini? Masya-Allah, memang berdebar tapi kita dah buat yang terbaik, dah bagi yang terbaik. Ya, insya-Allah keputusan ini insya-Allah najah, insya-Allah cemerlang, insya-Allah. Jadi hari ini datang bersama dengan siapa? Dengan ibu. Dengan ibu. Baik, seperti suasana di sini, pihak sekolah membuat persediaan rapi untuk mengumumkan keputusan pada hari ini, dan calon-calon turut membawa keluarga masing-masing untuk berkongsi kegembiraan. Dan sedikit berkongsi info, bagi membabitkan calon persediaan pula, mereka boleh mendapat keputusan boleh dimaklumkan melalui pos ataupun boleh menghubungi Jabatan Pendidikan Negeri JPN tempat mereka berdaftar. Calon juga boleh menggunakan perkhidmatan semakan keputusan STAM 2017 melalui MySMS 15888, dan perkhidmatan semakan itu akan diaktifkan bermula pada pukul 10 pagi tadi dan akan ditamatkan jam 6 petang pada 24 Januari ini. Dan setakat itu saja laporan saya, Noidaya Anwar daripada Banting, Selangor. Kembali kepada rakan penyampai.